Ini adalah sebuah skuter pencabar baru bagi sisi 150. Inilah dia, Modenas Elite 150S. Motor ni bernadikan enjin 149cc, 1 silinder, 4 stroke, 14 horsepower dan 13.5 Nm of torque. Untuk korang yang nak cari motor skuter pusing-pusing bandar, motor ni sangat sesuai untuk korang pakai. Suspension depan menggunakan telescopic fork, sistem brake menggunakan single disc ada ABS, suspension belakang menggunakan twin absorber dan single disc. Posisi menunggang motor ni memang sangat selesa. Handlebar dia tak terlalu lebar. Untuk posisi kaki pula, kita boleh letak kat bawah macam ni ataupun letak dekat depan macam ni. Seat height motor ni 770mm. Aku punya tinggi 1700mm. So bila aku duduk dekat motor ni kan, kaki aku boleh full kat bawah. Mungkin kalau korang pendek sikit tu, korang kena jenjek sikit lah. Tapi still okay. Motor ni bagi aku ringan je. Dia tak terlalu susah untuk kita kontrol. Ciri-ciri yang lain ada pada motor ni didatangkan dengan meter digital. Okay, pakai sistem keyless, ada storage kat kiri dan kanan dan juga ada soket untuk charge phone. Lampu depan dan belakang menggunakan LED. Ciri-ciri menarik lain yang ada pada motor ni, saiz tangki dia bang. Tangki dia berkapasiti 12 liter. So average boleh pergi dalam 480 km. Kalau kita suka long distance ride kan, motor ni memang sangat sesuai lah. Kalau kita beli kapcai biasa bang, dia tak ada storage. Korang kena pasang menorek masuk top box. Tapi untuk skuter ni didatangkan dengan storage berkapasiti 23 liter. Kalau kita pergi kerja, nak letak baju hujan, nak letak beg, boleh masuk dekat sini. Untuk helmet aku agak-agak boleh masuk 1 biji sajalah. Helmet yang tak terlalu besar sangat. Okay, kalau korang nak pergi pasar ke, nak letak barang-barang basah kat sini pun boleh, tak ada masalah. So, kalau korang nak aku review motor-motor lain, korang komen kat bawah motor apa yang korang nak aku review lepas ni. Okay guys, kalau korang berminat dengan Modenas Elite 150 ni, korang boleh dapatkan di Itiong Motorsport Setapak. Kontak nombor dan alamat aku letak dekat bawah sini.